Kasir bana aku dah. Abla kena menginjiniri yang kemarin dah ini ira. Bila? Menginjiniri kemarin dah ini ira. Menginjiniri? Eh. Ia menginjiniri kalau tak bawa mami dah ni mengurat tahu anda sam? Ia madam. I. Bawa mami anda kau demi kalau demi kau lew tubak. Lew tubak orang kena kemarin lew tubak dah tak sam dini bom. Aku anda lew tubak. Eh. Ya hal le bawa mami. Amari kau mikal. Ya hal mak. Jom hal bawa burung mahangir. Ibu mahal bawa macam tu. Eh, mana ada bapa tu? Anda, gandul sah, gandul kau balik nak bersin, bawa nak gandul tarot. Halam. Nampak gandul bunyi. Ba, mana minjiniri? Abla gaya nak ubi jawara? Kalau orang keluar tu bawa gandul dimas, sampai dimas ayahara. Abla pun? Amal gal, amal joy. Bidadari. Ovi kau orang keluar tu bak, sam dia dimasa yahara. Aman galu joj. Kenang kenjo jo. Aman galu, tiap minyak minyak ni naik di nanti ladin joj. Kang aman galu joj. Aman sahur mau sel, aman galu. Eh. Assalamualaikum. Ya Allah alaja. Angkuruan. Hello kuan. Ijo ni kuli ambi, one dan bila one dah handa tu ani, handa sam. Iya. Misalnya? Iya, saya faham non. Ya, nengarim lo hering kau, nyalang pura berkau nende. Hey. Orang kau yang hari cili hundari gay leh. Mana? Bida kami, bima minjim minjim mengenal dengan nak. Hey. Bida mana kau cukup nak gay nak? Hey. Jono kau dende leh cuba gua na. Hey. Leh cuba mesen kau leh cuba. Baru nak balik berkau dende. Cuba gua bingkong lintas sam de dimas. Ia nak sam. Jangan kau dimas berdawa tahan dan jangan fufkai gua. Angkat cuba. Am. Mana cuba tu kau leh cuba kau dende merangkat cuba kan? Bim. Minen. Mengkong lah kau leh cuba. France. Hey. Niat si non komiteri untuk non hendak buat him. Kau nak saya nak? Nak saya mengkau senk kanjam. Jangan bimbi. Supaya faham leur balai. Enam hari jibo. Leur tu bangun tu hend powder. Le senk yang hebat kalis merokma. Enam hari event fit. Enam hari event nev. Enam hari trans. Kalau yang nak kimi merokma. Hei. Kita cari kerja macam apa? Jadi. Kalau gay. Jadi kau lah. Hei, gay. Hei, ma. First hande. Wonder agolan hasamdi. Agolan hadi mas. Mok. Bimbi. Ada apa? Nama. Atau agolan. Kanan. Anak mana mana kau mana ni? Eh, wajen wajen sih kau mana wajen kanan beliau cuba. Hai, kau tak kau tak download. Jom. Ijin jadi kunci dapat mili yang kau jumin. Jadi nama kau mampu kau download kau merah tu nenan. Bibi. Ya hal. Leunru, leunru. Eh. Ma, ainar ma. Allah mana sedi ma inca. Allah mana sedi ma inca. Yeah.